Sudah hampir dua minggu gempa bumi Nepal berlaku, namun pesakit yang dimasukkan ke Hospital University Kathmandu di daerah Kavre semakin meningkat. Bertambah buruk lagi apabila pesakit yang telah menerima rawatan tidak dapat pulang ke rumah masing-masing disebabkan rumah mereka musnah sepenuhnya akibat gempa. Ikuti laporannya bersama wartawan Dian Fatihah Makno. Sebaik berlakunya gempa pada 25 April lalu, pihak hospital tersebut telah menerima 14 mayat orang dewasa, 2 mayat kanak-kanak, 4 mayat bayi yang meninggal ketika dalam kandungan dan mayat seorang ibu mengandung. For the first 2-3 days it was bad, you know. Things were not managed, there were no aids, there were no food for people. But now you can see the kitchen is being managed, the wards are being managed. We have a lot of volunteers from different sectors. Lots of people coming and limited space here and limited people to do the work. So we did our best to help the people. Pada hari pertama dan kedua kejadian itu berlaku, pakar perubatan perlu merawat 300 mangsa sehari dan menyediakan 600 tilam di luar kawasan hospital. Ini disebabkan mangsa tidak mempunyai tempat berteduh dan sehingga kini kira-kira 100 keluarga masih menetap di situ. Bayaran miskin dah hari, setelah dunia mata ke garar tu, disobain dari segala tiada. Ani, ama lain sih muka, usma tu, alih pola zaman baik kan? Ani rukku agak baca, ani lagi ni kau lada kau lebih baca, tau kau main short lain sih, ani ada kuda baca tu. Ada kuda ni kacau baca, ani ada istimewa baca kau, ani operasi gun pon baca. Ini masuk dalam lah, ini jatuh ada dalam. Lain orang angkat, saya punya kampung, dia banyak orang ada ini macam. Ini rumah, sindu palco. Habis? Semua habis. Setakat ini 210 pembedahan telah dijalankan yang melibatkan kes trauma, tulang belakang dan patah tulang rusuk. Majoriti pesakit juga mengalami trauma dan masih dalam proses pemulihan. Sehingga kini pihak hospital sedang memastikan agar pesakit yang mengalami jangkitan tidak menghadapi infeksi tahap kedua. Rata-rata pesakit di sini bukan sahaja memerlukan rawatan bagi kecederaan yang dialami mereka, malah mereka turut memerlukan rawatan pemulihan disebabkan trauma yang masih dialami akibat daripada kejadian gempa bumi yang berlaku pada 25 April lalu. Laporan Dian Fatihah Makno, Berita RTM.